Hello, hello guys. Welcome to Mr. Idea Mondo. Okay, brother. I give you 100 ringgit lah. Sorry ah. You take first, you take first. And then this is my card. I punya nombor ah. Ambil. Kalau tak cukup, you call saya. Bagi tahu saya ah. Saya sorry lah, saya langgar you tadi ah. Tadi saya tak nampak kereta tiba-tiba dia masuk ah. Ah, so I langgar. So motor kalau saya tengok saya rakam ah. Ini pecah ah. Okay. Ini sudah ni macam kan. Ha, lepas tu sini kemek sikit. Tapi botol boleh sini ada sikit. Oh, you tengok, you pergi repair berapa saya bayar. Okay, you pergi tengok doktor tau. You tengok tangan. Ha, you kawan dia lah. Ha, you bawa dia tengok doktor. Tak cukup, you saya duduk depan saja. Sana PK 8. Ha, ini saya punya nombor telefon. Ha? Sorry ya, brother. Very sorry. You, are you ready? Rehat lah. Ini saya tak boleh cakap apa. Ha. Ha? Ha? Boleh ya? Okay. You pergi nanti tengok. Kalau you tengok doktor ke apa ke? Ha? Okay. Ini kereta saya pun ada. Saya terlanggar dia tadi. Tadi dia masuk daripada sebelah sini dia masuk. Saya terlanggar dia. Okay. Ha, jangan nangis ah. You punya anak saya jaga ah. Okay, bye-bye jalan. Sampai sana nanti baru call, ha? Okay. Dia bawa you pergi, nanti cukup jam nanti. Sampai dia check in masuk, ha? Saya tunggu sana. Nanti kalau saya tak ada sana, you call saya. Okay, jaman. Bye-bye. Jangan nangis. Bye-bye jalan. Waalaikumsalam. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk saya punya channel. Jumpa lagi di video seterusnya. Idea Bodoh.